ah uh, dalaman utama. Terima kasih. Terima kasih tuan speaker kerana memberi peluang kepada nama saudara utama untuk terus serta dalam perbahasan uh, belanjawan negeri Selangor 2017 yang telah dibentangkan oleh Datuk Menteri Besar pada hari Isnin. Tuan speaker, perkara pertama yang saya ingin bangkitkan hari ini adalah tentang dengan isu dasar-dasar wanita. Sebab saya rasa bahawa uh, belanjawan kali ini uh, kita kurang menyentuh uh, dasar-dasar ini. Saya berasa bahawa kerajaan negeri perlu ada rancangan yang strategik untuk meningkatkan peratus wanita dalam tenaga kerja. Setakat ini hanya 54% wanita dalam umur bekerja berada dalam tenaga kerja di Malaysia. Kadar ini adalah salah satu yang paling rendah di Asia Tenggara. United Nations Development Program UNDP menjangkakan bahawa jika kita boleh meningkatkan kadar ini penyertaan wanita di tenaga kerja ke 70%, kita mampu menjana KDNK tambahan sebanyak 2.9%. Ini adalah bersamaan dengan 35 bilion dan iaitu 8 bilion KDNK untuk Selangor. Salah satu langkah yang boleh kita ambil adalah untuk menggalakkan wanita untuk terus bekerja adalah memastikan pusat penjagaan kanak-kanak iaitu childcare di Selangor adalah accessible, boleh didapati dengan senang dan affordable, mampu dibiayai. Walaupun childcare adalah dalam bidang kuasa kerajaan persekutuan saya percaya bahawa kerajaan negeri boleh membuat memainkan peranan yang penting untuk. Dalam usaha ini, dalam masalah utama ada tiga cadangan untuk kerajaan negeri. Pertama, kerajaan negeri perlu menubuhkan suatu unit khas di bawah portfolio wanita yang memberi tumpuan kepada pembangunan TASKA dan tadika di negeri Selangor. Unit ini uh, boleh bekerjasama dengan kerajaan bersekutuan, pengusaha-pengusaha swasta dan juga NGO-NGO yang berkaitan untuk membuat dasar untuk childcare dan menjadi satu one stop center kepada pengusaha-pengusaha childcare. Di samping itu kerajaan negeri juga patut lead by example dengan menyediakan perkhidmatan taskan dan tandika di semua bangunan utama kerajaan negeri. Kedua, Kerajaan Negeri Selangor harus ada rancangan untuk mendorong syarikat-syarikat swasta di Selangor untuk mewujudkan uh, workplace childcare. Ini kita sudah bangkitkan beberapa tahun tetapi tidak ada hasil lagi daripada Kerajaan Persekutuan mahupun Kerajaan Negeri. Mohon Kerajaan Negeri boleh uh, mengambil perhatian. Rancangan ketiga yang saya nak bangkitkan kepada Kerajaan Negeri ialah kita perlu mengatasi masalah-masalah yang bertimbul di pusat-pusat penjagaan kanak-kanak di kawasan perumahan. Trend sekarang ialah pengusaha pen pusat penjagaan kanak-kanak menggunakan corner lot untuk menjadi uh, pusat penjagaan kanak-kanak tetapi ini telah membawa masalah kepada penduduk-penduduk tempatan, masalah lalu lintas, keselamatan dan lain-lain. Untuk mengelakkan masalah ini sedemikian berlaku pada masa depan dan masalah utama berharap bahawa kerajaan negeri boleh mewajibkan pemaju menyediakan satu tempat khusus untuk pusat penjagaan kanak-kanak untuk semua pembangunan perumahan pada masa akan datang. Tambahan lagi, saya juga mendapat maklum balas bahawa permohonan-permohonan berhubung Pusat Penjagaan Kanak-Kanak di peringkat PBT mengambil masa yang lama. Uh, harap Kerajaan Negeri boleh mengambil perhatian dan memastikan PBT-PBT meringkaskan langkah-langkah permohonan ini. Tuan Speaker, selain uh, childcare, saya juga ingin membangkitkan perkara lain mengenai golongan wanita. Baru-baru ini, adik saya telah melahirkan seorang bayi. Tidak lama lagi, dia akan kembali kerja. Tetapi dia masih uh, kena menyusu lagi. Saya mendapati bahawa uh, banyak tempat kerja ataupun premis-premis awam di Selangor maupun di Malaysia, kita tidak ada tempat yang sempurna untuk ibu-ibu yang menyusu untuk mengepam susu mereka. Uh, ini bukan sesuatu yang malu untuk kita bangkitkan di Dewan sebab ini sangat penting untuk ibu-ibu muda kita. Dan mereka sering kena memam, uh, mengepam susu di dalam tandas. Uh, saya telah membawa satu gambar yang saya dapat dari TikTok. Talk uh, di mana dia menggambarkan satu uh, wanita yang mengendalikan, uh, ini pam susu, ini wanita di, yang duduk di atas uh, toilet bowl. Adakah ia wajar bahawa makanan bayi dikendali di tandas? So atas kesedaran ini, Taman Sara Utama menyuruh kerajaan negeri untuk memulakan rancangan tiga tahun supaya untuk mewajibkan setiap bangunan yang melebihi saiz tertentu di Selangor mempunyai satu rang menyusu. Dan rang menyusu ini perlu berasingan daripada tandas. PBT-BBT juga perlu memastikan ini adalah syarat wajib di uh, di uh, projek-projek masa depan. Mohon majalah. Batu tiga. Ya, yeah. yeah, batu tiga. Terima kasih. Saya juga ingin uh, mencelah untuk memberi sedikit pandangan. Apakah juga perlu per, uh, di, disediakan uh, peti peti sejuk untuk penyimpanan susu-susu yang telah diperah? Kalau tidak, susu itu membazir saja. Yang ni terpulang kepada ibu itu. Alright. Tapi untuk untuk uh, kerajaan kita mesti ada dasar yang uh, uh, woman friendly. Daman SARA utama sebelum saya benarkan uh, menyambung. Saya suka sebut bahawa di dijawat pejabat dewan negeri Selangor eh, telah ada. menyediakan uh, fasiliti ini di tingkat 2. So semua mereka yang hadir di sini boleh menggunakan fasiliti. Terima kasih. Saya faham. Saya saya faham dewan ada tempat yang ni dan saya dan ini adalah sangat penting. Ini bukan tempat untuk bergurau, ini bukan perkara bergurau. Saya ini sangat saya sangat serious uh, dewan ada tetapi ada banyak tempat banyak tempat di lain luar tempat bekerja tempat premis awam tiada fasiliti ini dan uh, uh, MBPJ akan membuat satu tandas awam di sebelah uh, tandas awam dia ada tempat khusus untuk uh, untuk uh, ibu ibu untuk uh, tempat untuk menyusu. ini adalah sangat penting untuk uh, ibu ibu muda Selangor perlu menjadi negeri yang baik untuk para para uh, para ibu ibu ting untuk tinggal dan bekerja. Dengan ini kita boleh menanggapi bakat dan potensi para ibu yang bekerja justru meningkatkan produktiviti ekonomi negara negeri kita. Kita mesti sedar bahawa dasar polisi wanita yang baik bukan sahaja adalah untuk mengenai hak wanita. Ini adalah isu sosial dan ekonomi negara kita. Tuan Speaker, seterusnya saya juga ingin membangkitkan uh, tentang perkara yang lain tentang smart transport dan mobility yang telah disentuh oleh uh, Datuk Menteri Besar dalam ucapan. Dalam isu ini saya, saya, saya apa hanya telasan. ingin mencadangkan. Boleh tunggu minta. Adakah saya ada uh, masa yang lebih? Tidak ada. Tidak ada. So uh, selepas ini saya akan buka jika saya ada masa yang. Ya betul. Right. Kau tunggu saya dulu. Saya habiskan uh, skrip saya dulu ya supaya cadangan-cadangan saya boleh uh, dilontar uh, boleh dicadangkan di uh, dewan ini. Sebenarnya uh, dalam isu ini saya ingin mencadangkan Smart Selangor uh, Delivery Unit SSDU untuk mengkaji Smart Parking. Sehingga kini bayaran letak kereta di Selangor adalah menggunakan cara yang tradisi. Kita kena bagi uh, meter, kena bayar lepas tu dapat tiket masuk uh, pergi uh, kereta. Dan uh, saya saya sudah bayangkan di bandar-bandar maju macam Petaling Jaya, kita kena guna uh, cara yang begitu tradisi Ini adalah sangat outdated dan tidak selaris dengan image Smart Selangor yang Datuk Menteri Besar ingin membina Sebenarnya ada banyak aplikasi uh, di luar yang aplikasi smartphone yang boleh membolehkan kita membayar uh, parking dengan handphone sahaja Saya berharap bahawa kerajaan negeri boleh uh, mengkaji sama ada ini uh, visible ke tidak Tuan Speaker, perkara seterusnya yang saya nak bangkitkan ialah tentang skim skim peduli sehat. Selain daripada klinik klinik, saya ingin mencadangkan kerajaan negeri untuk melanjutkan skim ini kepada hospital hospital kerajaan. Kenapa? Kerana baru-baru uh, uh, ini saya melawat seorang pesakit dan saya diberitahu bahawa um, ubat bayaran ubat untuk kanser dan depression, even in the government hospital dengan izin adalah beratus beratus ringgit. Dan saya rasa bahawa uh, walaupun ini uh, harga ubat sudah disubsidi oleh kerajaan, Ketuan, ini tidak cukup. Masih membebani banyak keluarga yang pergi uh, hospital kerajaan. Oleh itu, subsidi lanjut daripada skim penduli sehat akan banyak membantu keluarga-keluarga uh, miskin ini. Mohon kerajaan boleh meneliti cadangan tersebut. Tuan Speaker, terusnya saya akan berbincang sedikit tentang penyelenggaraan jalan. Datuk Menteri Besar berkata bahawa uh, kerajaan merancang untuk menghasilkan heat map of road edge, road edge heat map untuk perancangan preventive maintenance bagi jalan raya di Selangor. Saya sokong sepenuhnya. Sebenarnya saya telah, mem, uh, mem, saya telah uh, bertanya dua soalan dalam sidang yang lalu mengenai maklumat ini. Soalan pertama yang saya tanya ialah sama ada PBT mempunyai rekod bila jalan-jalan dibina dan diselenggara. Daripada jawapan yang saya dapat, daripada 12 PBT, hanya 7 PBT telah memberikan balas, uh, balasan dan 3 daripada 7 menjawab bahawa mereka hanya mempunyai maklumat ini untuk kira-kira 30 ataupun 40 daripada jumlah jalan-jalan mereka. Soalan kedua yang saya tanya adalah tentang maklumat mengenai jumlah panjang jalan raya mengikut usia jalan raya di PBT masing-masing. Untuk soalan ini, hanya empat daripada dua belas PBT ada rekod terkini. Dan mereka tahu berapa panjang usia jalan mereka. Dari kedua-dua jawapan yang saya terima, saya berasa ini adalah sangat jauh daripada apa yang kerajaan negeri uh, mahu buat iaitu menghasilkan satu road Road Age Heat Map dengan izin dan seterusnya melaksanakan Preventive Maintenance. Oleh itu saya ingin meminta penjelasan daripada Kerajaan Negeri tentang rancangan ini dan bagaimana kita kena melaksanakan dan bilakah Road uh, uh, Mok kerja Preventive Maintenance akan menjadi satu praktis uh, di PBT PBT. Sebenarnya saya akan uh, nak berbahas tentang uh, isu air juga tetapi kita ada satu usuh uh, isu air so saya akan bahas uh, masa usul itu dan saya akan uh, terus kepada uh, rumah mampu milik Tuan Speaker setakat ini kita banyak berbincang tentang uh, rumah mampu milik apabila, uh, kita bincang tentang penyediaan rumah mampu milik oleh kerajaan. Prima selama sekok kita bincang bagaimana sebagai kerajaan kita boleh menyediakan uh, menyediakan rumah mampu milik tapi hari ini saya mahu menarik perhatian Dewan Undangan Negeri ini kepada aspek lain di uh, dari segi kemampuan perumahan iaitu dari segi pasaran perumahan dan hartanah sendiri sekarang kita nampak tren pasaran iaitu perumahan uh, ada terdapat Ketidaksepadanan antara penawaran dan permintaan housing. There is a mismatch between the supply and demand of housing at the moment. Uh, uh, let me give you an example dengan izin statistics. Hanya 37% daripada pelancaran baru perumahan sekarang untuk tahun ini adalah dalam segmen mampu milik iaitu 250,000 sehingga 450,000. Secara perbandingan hampir separuh daripada pelancaran baru adalah lebih daripada 500 ribu. Iaitu, walaupun hanya 20% daripada population kita mampu membelinya. Ini adalah mismatch between the supply and the demand of the housing dengan izin. Menurut laporan Kazana, Making Household Housing Affordable, Mismatch between supply and demand ini adalah akibat pemaju tidak bertindak balas dengan cepat kepada permintaan perumahan kerana tempo pembinaan yang diambil adalah sangat panjang. Ini adalah disebabkan oleh struktur industri perumahan yang berpecah belah serta kekurangan insentif untuk inovasi di kalangan pemaju. Oleh yang demikian, dan masyarakat utama ingin mencadangkan kerajaan negeri untuk memulakan kajian bagaimana menangani isu kemampuan melalui perubahan dasar yang boleh meningkatkan efisiensi pasaran perumahan. We need to really make uh, our market more efficient. Sebagai contoh, kita perlu melihat sama ada kita nak mewajibkan pemaju di Selangor menerima pakai sistem industrialized building system, IBS, dalam pembinaan mereka. Atau mungkin kita kena melalui cara-cara tertentu menghadkan penggunaan pekerja asing atau memendekkan masa pembinaan dalam kebenaran merancang secara sistematik untuk mendorong atau memaksa pemaju untuk menggunakan teknologi baru. Kerana dengan menggunakan teknologi baru, kita boleh uh, menghasilkan rumah dengan ce lebih cepat dan kadang-kala ia adalah lebih cost effective. Tuan Speaker, perkara yang terakhir yang saya ingin bangkitkan hari ini adalah berkenaan dengan anak-anak syarikat kerajaan negeri. Datuk Menteri Besar telah menyebut tentang peranan DIG dalam memperbagaikan pendapatan dan membuat pelaburan strategik dalam penjagaan kesihatan, pendidikan dan perumahan mampu milik. Tentang DIG, saya ingin menegaskan sekali lagi pendirian saya bahawa kita perlu mengukuhkan accountability syarikat ini kerana ia mengawal 74 anak-anak syarikat di Selangor. Satu-satu badan yang memantau DIG adalah lembaga pengarahnya. Seperti yang saya sering berkata, good leaders come and go, good institution remains. Dengan izin, kita perlu menginstitusikan accountability di negeri Selangor. Memandangkan DEIG adalah di bawah MBI, saya ingin sekali lagi menggesa kerajaan untuk meminda Enactment MBI 1994 supaya satu memberi mandat kepada juru audit negeri untuk membuat pengauditan tahunan di MBI. Kedua mewajibkan pembentangan laporan tahunan MBI kepada Dewan Undangan Negeri supaya ia boleh dibahas di dewan. Selain di IG, satu lagi syarikat anak syarikat yang besar yang baru ditubuhkan adalah Air Selangor selepas penstrukturan semula industri air sejak akhir 2015. Memandangkan air adalah sangat penting dan uh, dan revenue Air Selangor hampir mencecah 1 bilion setiap tahun. Air Selangor perlu bertanggungjawab kepada Dewan Undangan Negeri melalui cara undang-undang. Dengan itu, Daman Utama mencadangkan di sini kepada Kerajaan Negeri untuk merangka rang undang-undang bekalan air yang mengawal pengurusan bekalan air terawat di Negeri Selangor termasuk Air Selangor. Masa Dewa... cukup dalam utama. saya uh, half a page and finish, finishing. Dewan yang mulia ini juga boleh mempertimbangkan sama ada kita perlu memperbadankan Air Selangor. Instead of as a GLC, it has to be a Badan Pekanun dengan izin. Menjadikan Air Selangor bertanggungjawab kepada Dewan Undangan Negeri akan memastikan pengurusan dan lembaga pengarah Air Selangor termasuk saya lebih berwaspada untuk memastikan bahawa kita boleh me uh, merangrungi uh, tahun 2017 yang penuh cabaran dan mempunyai perkhidmatan air yang baik untuk rakyat Selangor. Selain itu, saya juga mendapati bahawa uh, penyata kewangan uh, muka surat 76 KDEB Kumpulan Darul Ehsan uh, Berhad belum lagi menyelesa menyelesai hutang mereka yang uh, uh, sudah janji ber bertahun-tahun yang diberi uh, yang dipinjam oleh Kerajaan Negeri untuk tujuan pengambilan saham K Kumpulan Hartana Segelangor Berhad KHSB. Sudah dua tahun penyelesaian hutang ini Lewat. Demang okay. saya utama ingin mengetahui bahawa Cukup. apakah langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan untuk memastikan kita mendapat balik uh, wang ini. Dengan ini cadangan-cadangan dan pandangan uh, demang saya utama dan Damansara utama uh, mohon uh, sokong.